ni petang ni saya nak buat level lah sebab lambat esok sebab saya lagi jauh. Jadi saya kena turun awal esok. InsyaAllah lah kita buat live juga untuk pagi. Cuma kita buat mungkin tak lama macam tadi lah. Alright, so masuk dulu dan kita top up Red Velvet. Okay, so Red Velvet ni adalah kek the best seller. Bukan kata kek-kek ni pun the best seller, tapi untuk kali ni memang Red Velvet menjadi pujaan lah. Menjadi pujaan dan paling top. Oh, dia kata itu dah dengan kek carrot. Nah, jadi kita top up lagi banyak lah untuk kek Red Velvet untuk kali ni. Alright, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam mana nak dapatkan kek by Norris? Kalau area Kelantan boleh je, your Roger je, you apa ni je link bawah tu. Kalau KL, Kuala Lumpur, Selangor, kita open order, kita kumpul order deh. Kita kumpul order untuk KL dan Selangor. Sebab tim saya ada sana. Jadi kita kumpul order, nanti kita akan hantar lah. Cuma kita akan hantar hari weekend deh. Sebab hari biasa kita bekerja. Jadi kita kumpul order. Sekarang kita tengah kumpul order untuk KL dan Selangor. Yang mana yang nak try kek by Norris, area KL, Kuala Lumpur dan Selangor, you all boleh klik link bawah tu bagi tahu saya duduk di mana dan kita akan kumpul order deh. Alright, so sebab permintaan sangat-sangat orang kata tak sangka, KL dan Selangor, jadi kita kumpul order dan kita akan hantar dekat you all lah. Alright, kek by Norris untuk pack minum petang ni. Okay, so yang mana yang ini nak rasa orang kata kek pack minum petang ni, area KL dan Selangor, you all boleh klik je link tu, nak bagi tahu je you all duduk di area mana, KL ataupun Selangor. Kita akan kumpul order dan kita akan kumpul dulu, banyak-banyak dulu. Nanti kita akan hantar dekat you all lah. Alright, so kena tunggulah, sabarlah. Bagi limiter biasalah. Alright, okay. Banyak limiter kan. Kek ni tak ada deh. Saya tak letak di mana-mana. Saya buat dan saya jual sendiri. Jadi benda bagai fresh je. Sebagaimana you all tengok pagi tadi, dah sold out. Okay, untuk pagi tadi sudah sold out. Alright, so kalau orang nak ambil petang ni pun tak ada lagi. Baru lihat kek orang tu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saiz berapa bekas tu? Eh? Ni. Lagi 7x3x3. Semua saya sama standardize. Wei, just kind of done nak bawa kan. No. Saya jual coklat plastik gitu je. Nori nak tanya, bank ni Nori tak wrap dengan plastik tepek transparent ke? Kalau yang tu kita nak simpan bank dok. Contohnya hari kami saya buat nak jual untuk hari Ahad, tak ada lah nak buat muka Jumaat Sabtu cuti. Jadi untuk hari Khamis tu kita buat, kita wrap lah untuk nak jual untuk hari Ahad. Faham tak? So kita simpan untuk Jumaat dan Sabtu tu, hari Ahad tu kalau you all tengok kita hari ni ke sini ke? Oh, macam mari ke? Haa, so benda tu saya akan rek lah dia. Okay. Haa, so untuk rek tu ada lagi sikit. Okay, tu pun nak ambil dah pun habis. Tak ada lah. Ini untuk batch yang esok. Kalau esok nak jual, esok nak buat, tak payah order tu kan? Nak rek-rek. Order nak rek tu. Haa, nak jual dah ni. Semangat dah ni. Gitu. Kak Nori ada jual kau konflik salted egg. Konflik salted egg pula dah. Tak ada, tak ada. Kita nak ni je kita buat. Tak ada nak salah ada kita trik ni. Bestnya tengok Nori buat banyak. Ya. Ni boleh lah bertahan untuk apa yang ni? Dua hari. Ni semua. Untuk semua untuk ni bertahan untuk dua hari. Jadi kalau cuti kena buat banyak lah. Okay tu. Boleh tak beli tapi tak sini lagi.
apa lagi? Nak taruh ke mana ni? Tak pandu. Kita beli aircon dulu. Fair tak? Dia wakil nak beli sikit-sikit. Sayur pun tak beli banyak-banyak weh. Nanti kita tak boleh aircon. Tak ada aircon ni. Kita kata bersusah-susah dahulu. Sebabnya tak senang lah senang. Nanti tu. Nanti kita tambah sikit-sikit. Norik boleh bagi sikit info cara kita bila bertemu customer, bila jumpa depan mereka nak jual kek. Cara kita bila bertemu customer, bila jumpa depan mereka nak jual kek. Lagi mana ni? Tunjukkan kita punya produk kita. Tapi kita bagi tahulah kita ada cake ni, nak tengok cake ni saya buat sendiri, homemade. Bagi tahu je lah cake kita tu gano, kuku ko, bakar ko, lepas tu buat bila. Saya jual sendiri tok, tak ada lepeh dok, tak ada letok. Tulus ikhlas orang kata. Kita bagi tahu dekat kita punya customer kita tu tulus ikhlas. Alright, suka pulak tengok. Red Velvet dengan carrot cake tu guna cheese yang sama je, Nori. Sama je. Okay, harap esok bertambah lagi stok. Ya, insyaAllah. Amin. Amin, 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 amin. Alright. Buat setakat ni, ni lah okay dulu, okay dah. Sebab saya memang target saya, okay, saya bagi tahu. Hari tu saya kata, okay, untuk satu hari, saya nak biar saya punya target adalah 60 bekas untuk satu hari. Jadi, Alhamdulillah, kita dah start dah untuk 60 bekas. Jadi, kita sustain, orang kata, meeting dulu hari ni. InsyaAllah, gila setambah. Orang kata, dalam masa terdekat ni, mungkin tak lagi kot. Kita, orang kata, meetingkan dulu untuk 60 bekas ni. Alright? Jadi inspirasi sangat Nori ni. Gitulah. You kata bila kita berjumpa, macam saya pun saya bagi tahu gitu. Tengok dah, saya bagi tahu tapi pastikan cakap tu dia jelas, lantang. Tengok dah, tengok. Saya ni ada jual kek. Kek saya ni saya buat sendiri. Tengok dah, keyakinan tu tak ada. Jadi kita kena kata jelas. Apa yang kita nak bagi tahu dekat orang tu biar jelas, lantang dan suara tu biar bagi keyakinan dekat orang untuk orang tengok. Mana nak tengok kek awak lagu mana? Pehek tak? So itu ia kata ekspresi. Ekspresi muka ataupun ekspresi orang yang pertama sekali. Okay? Bila kita bagi tahu begitu, alright? So orang kata, mana nak tengok kek awak lagu mana? Tu cek tu. Cek dah tu. Alright, tu cik dah tu kata nak kena dah tu. Ibarat gitulah pehedok. Kita nak pancing customer ni macam kita nak pancing ikan. Jadi tu cik dah tu. Alright, so bila orang tengok tu, okay, masa orang nak tengok tu, okay, masa orang nak tengok tu, bagi tahu lagi. Explain kat dia dua kali ataupun tiga kali untuk perkemahkan lagi benda tu. Pehedok. Alright. Bagi tea tu orang kata. Saya bagi tea tu dekat you all. Hei dok. Alright. Betul lah Nori jadi pemangki semangat pada kita tiap kali kot lah Nori. Alright. Bagi tea lagi dekat you all. Macam mana saya buat? Macam mana saya tarik customer? Ya Allah, hari ni tak nak luar kata-kata. Betapa bestnya, betapa... Tak tahu lah nak gana tahu dok. Benda tu dia. Best orang kata. Semoga suatu hari nanti saya jadi macam Nori juga. Tak payahlah jadi macam saya. Jadi macam jadi lebih lagi. Lebih lagi insya-Allah daripada saya. Ya jadi saya. Saya biasa-biasa je. You all kena jadi lebih lagi daripada saya. Alright. You all tahu. You all kata dari diri you all aku nak jadi lebih lagi daripada Nori. Gitu. Okay.
pegang you all benda tu, biar you all kata lebih lagi. Aku boleh buat lebih lagi. Okay, dia lagu tu aku buat lebih lagi. Aku nak buat lebih lagi, nak buat lebih lagi. Faham? Alright? Lepas tu, okay, lepas tu dia pun dia PM ke. Dia kata okay, saya nak order kek ni. Saya nak order kek hari Khamis. Okay, saya pun kata okay, insyaAllah boleh. Layanan tu, layanan. Itu cara macam mana saya. Saya akan tahu lagi you all macam mana saya tackle customer. Melalui tu mana WhatsApp. Belum lagi face to face. Sebab saya memang saya suka face to face. Sebab bila face to face ni, mata bertemu mata, akan jatuh cinta. Haa, gitu. Yes. Kepo. Alright. So Nori sebekas tu jual berapa? Satu bekas RM15 saja. Terima kasih Nori bagi tip. Tu moga murah rezeki Nori. Amin. Terima kasih banyak-banyak, sama-sama juga. Okay. So bila mana apa tu? Saya dia WhatsApp, kebetulan masa dia WhatsApp tu, masa dia WhatsApp tu saya tengah menjual. Bila menjual, saya tak akan layan dah. Masa dia saya tak ada nak layan, nak mesej tak ada. Saya kita maaf lah banyak, memang tak ada. Kalau time saya dead tu main-main time saya tengah bokeh tu. Kau saya ambil nyelik-nyelik juga. Faham tak? Saya nyelik-nyelik juga. Kalau time kata terpaksa sebab itu kata itu macam kijak gitu, faham tak? Kalau poni nak sambil pun sambil pergi lah. Alright, sebab itu memang gitu. Tak kena duduk tepi jalan sebab kita kejar masuk. Alright, saya pernah juga kena sambil. Sebab apa? Sebab nak bawa kereta sambil telefon. Wah, faham tak? Faham tak? Sebab memang kijak gitu. Sebab yang pergi lah 300 pun. Haa, pergi faham tak? Terpaksa lah. Kasih saya juga 300 tu nak ui, kau bodoh-bodoh gitu kan. Tapi memang selalu gitu. Alright, so time tu memang kebetulan saya tengah kata duduk kata nak pergi kata jual kan, nak jual. Jadi bila nak jual tu saya bawa telefon. Kalau kau saya akak je. Kalau orang mesej memang saya tengok, tapi ada kali saya tengok, kadang-kadang saya tak tengok. Kata tak ada nak reply tu tak ada. Lepas tu kebetulan masa dia PM tu ataupun dia WhatsApp tu, dia nak tengok kata kek-kek sebab dia nak order kek untuk hari kami ni. Jadi saya kata okey tak apa, boleh nanti nanti saya share gambar kek. Lepas tu lama tu balik saya pun balik. Saya kata tak adalah baru balik sebab jauh juga PC. PC dengan waktu cik ini jauh. Dengan jamnya, dengan traffic lightnya. Jadi saya pun balik tu tak atas lagi lah gambar kau dia. Lepas tu dia macam ngaju beh tu. Dia macam tak apalah, lambatlah saya tunggu gambar beh tu. Itu kesilapan saya. Saya akui memang itu kesilapan saya. Sebab lambat beh tu customer. Itu memang kesilapan yang saya kata tak akan ulangi benda tu. Alright, so you belajar dari sesuatu. Jangan lengahkan customer. Customer dia nak cepat. Dia nak pantas datang itu, dia nak order time tu lah dia nak. Faham tak? Alright, so memang itu kesilapan saya. Kekilafan saya. Tapi saya bagi tahu, saya minta maaf banyak-banyak. Tadi saya bagi tahulah kita merendahkan, faham tak? Rendahkan kita punya apa dah? Kita punya apa nak ayat ni? Kita perok. So kita rendahkan benda tu dan kita bagi tahu, okey saya minta maaf banyak tadi saya pergi jual tak ada nak hantar gambar apa semua. Sejak saya hantar gambar, saya pun hantar lalu gambar. Bila saya hantar gambar lalu, dia pun okey saya nak order ni 2 butir lalu kali ambil. Tapi saya minta maaf kalau saya minta maaf pula. Saya minta maaf banyak. Saya lambat reply WhatsApp, saya lambat hantar gambar. Perok. Okey, kita rendahkan ego. Ingat ego. Ego gitu. So kita rendahkan ego, bagi tahu minta maaf banyak-banyak. Sebab memang kekilapan saja, okey. Sebab kata kebetulan sebab kata macam sekolah tu dia memang dia dengan saya, dia bukan dia dengan ain. Jadi sekolah tu memang dengan saya. Sebab dulu lagi masa saya pergi jual sore-sore pun dengan saya. Jadi memang ada nombor saya, memang order pun dengan saya. Alright. So memang saya akui itu kesilapan saya. Jadi kalau you all jangan ulangi kesilapan macam saya buat. Okay, jangan lengahkan kita punya customer. First action, first
Mas Rizal, kalau customer tu minta tutu, sebab time tu lah dia nak beli, time tu lah mood dia molek, time tu lah jiwa dia okey, semua okey. Alright, kalau dia lain kali dia, dia mood dia tak okey apa semua, mujulah dia, okey lah saya ambil 2 butir lah. Oh, peh dok. Alright, kita kena pandai tackle kita punya customer, sebabnya benda tu lah yang akan memberi banyak efek kepada kita. Peh dok, sama ada yang positif ataupun yang negatif. Mungkin saya dah terlepas dah 2 butir. Mana mari dia weh. So benda tu orang kata mungkin itu rezeki saya lagi. Alright, so sebab tu lah belajar kata rendahkan kita punya ego. Kalau benda tu nampak orang kata kirapan kita, nampak kita salah, minta maaf dulu. Sama juga kalau kita pergi jual, minta maaf saya ganggu. Pero rendahkan ego dan minta maaf. Minta maaf, minta maaf, minta maaf saya ganggu puan. Pero kalau tak puan, minta maaf saya ganggu cikgu ni. Pero rendahkan ego tu yang paling penting. Maaf, maaf kalau boleh maaf beserta senyum. Hey, orang nak marah kita pun dia tak jadi nak marah kita. Percayalah. Orang nak marah kita, tak jadi nak marah kita. Sebab kita senyum. Walaupun kita pakai mask pun, nampak riak wajah kita. Pehero. Nampak. Sebab itulah, saya macam saya suka face to face. Alright? Sebab setengah orang dia tak suka face to face. Dia suka melalui WhatsApp. Melalui WhatsApp ni, oh dia rancak apa semua. Tapi depan-depan senyap. Macam saya duduk. Saya, kat saya lah, gini lah, luar pun sama betul-betul. Begitulah saya. Dulu lah dulu macam nak mulut tu payah. Tapi bila dah lama-lama, suruh. Dulu memang saya jenis senyap juga lah. Senyap apa tahu lah. Ain. Tak senyap apa? Tak ada jenis pendiam ke? Tak ada dia. Dok, sebab kita akan nego. Dok. Tapi yang paling penting bila itulah yang saya buat. Saya rendahkan ego, minta maaf, minta maaf, minta maaf, ganggu sekejap. Pero, kalau you all tengok, kalau you all gila kita makan mana-mana, kalau orang mari ke, dia ke minta maaf, ganggu. Eh, rendahkan ego. Rendahkan ego itu yang paling. Sejak apa? Ya, dok, ni air dia kena, tak saya. Muhammad, dok. Pero, bila kalau tengok masa 5 tahun lepas, 6 tahun lepas. Dia gini weh, jiwa weh. Sunyi sepi juga. Layak tak layak, walau lemai telefon. Pedok, awak pun tak layak kita. Tapi bila kita ha. Sini weh. Ha, gitu weh. Kau tak ada makan sushi apa sama. Aku cak. Capa kata. Dia pun, lah. Dia pun makan temai angin juga. Tu sedapnya. Weh. Kita main juga. Berok. Mungkin kita nak itu tapi itulah caranya. Okey, itulah cara macam mana kita take ke customer. Itu cara saya lah. Saya tak tahu lah cara lah ke mana. Alright, kita belajar macam mana nak buat. Okey. Kalau orang masa guru ke Allah. Kita tak, bahagia tak kenal masalahnya. Kenal. Kenal tanya jual tu lah. Lagi muka meh-meh. Kenal dah lama. Tanya meh-meh. Saya memang style gitu deh. Tak apa mi anak tu. Tak kenal. Dia orang kenal. Ya Allah super dengan kenal lama tu. Tapi memang style saya gini. Okey. Kau kenal, baru kenal kata. Sebab itu tahulah. Pasti nak. Pasti nak orang kata nak ni. Tapi bila masuk go ni orang kata cuan ni bedo. Itulah. Sama-sama kali kita nego lagu ni tak? Nego lagu ni itulah. Kena menyanyi, baik. Menyanyi. Baik, menyanyi. Okey, tapi kalau siapa-siapa pun, lotter kok, semua sebab itulah macam saya tak besok pun kalau macam
asli kau berkampung kau. Sebab saya dah pernah jumpa dah. Kalau awak kata, saya pernah dah makan semeja dengan Faizah Tai, dengan Rosyano, dengan hati-hati. Tadi. Teranglah kau. Itu dah kata, situ dah Haliza. Sebab tu lah kalau macam saya, sebab saya banyak, dulu saya banyak event kan dok. Nah, saya ada, saya masuk, awak kata, apa tu, tunas usaha awal tu kek. Jadi dia bawa lagi event-event besar je pun dengan hati-hati. Sedap go, awak kata ni. Duduk semeja dengan Fizu Omar, awak tahu saya pergi. Semeja kek, cerit. Duduk semeja kek. Fizu Omar eh. Ha? Saya bohong sama saya duduk semeja. Kita ni makan sekali dengan Fizu Omar. Kek dok. Lepas tu kata, dengan siapa-siapa pun kita boleh. Oh. Okay. Ni kak, laku-laku, datik lah, datuk lah. Tak cakap aku, datuk kau datik, kau tak apa kau. Okay. Haa. Sedapnya apa semua. Masa saya rasa sedap. Saya sudah merasa benda tu. Macam kita pun masuk juga lah kusu-kusu. Sebab kusu-kusu tu lah kita boleh kenal ramah gini. Ramah. Macam apa tu kalau kelas Dr. Azizan nah, ramah latih. Tapi gitu biasa ni. Tak payah pun mengambah lah. Orang kata biasa. Biasa orang tu. Lepas tu macam hati kau macam kita kadang-kadang tak benar. Tiko, hawa perut kecil dah so, hehdo. Yo pun masih juga orang gitu. Suka juga lah, hehdo. Dengan hati cara hati, hele, tu. Ah, kita kena bersetar. Betul lah Nori kena ramah bila jumpa customer kena rio-rio sikit. Tengok tayu, rio-rio kena tengok tayu. Rio-rio tu dia kena tengok tayu. Dia kena tengok tangan dan dia kena tengok suasana dia. Kalau doktor-doktor tak nak riuh-riuh sangat. Doktor dia skimah sikit. Doktor dia skimah sikit. Dia tak nak riuh-riuh gitu ni. Dia memang dia jenis skimah. Jadi kita kena gitu-gitulah. Eh, kau apa? Gitu. Eh, kau apa? Kek. Kek apa? Ayah, kek kerak. Kerak dua. Hei, berapa tu? 1.15, 2, kalau ambil 2, 30. Okey, ambil dah. 30. Gitu lah, Udok. Ya, ini. Ni, sebab tu kalau macam saya suka keluar gini ke, jumpa ramah ke. Suka, Udok. Kadang-kadang kita ni, hidup kita ni mungkin mungkin orang kata kita duduk dalam je kan dok. Kita duduk dalam rumah, kita duduk tempat situ je. Kita nak keluar. Bila keluar tu macam banyak benda lah. Boleh dapat idea lagi, ilmu baru dapat, jumpa saing baru, kenalan baru, customer baru. Gitu kan. Alright. Ada orang bagi petua. Ada juga saya macam pergi baru ni macam minggu lepas pergi lepas tu dia ajar lagu mana cara untuk untuk nak melariskan pernyataan awak jual lagu ni okey ni cara dia dia bagilah hero kau kok dia pun ustaz ni okey awak nak buat okey awak dia begini awak kena buat gini kena baca ni apa semua suka lah juga orang kata jumpa ni. Bagi kata bagi semangat kat kita. Walaupun ada juga lah orang kena minum. Halak ni. Itu biasa lah. Kalau kena halak tu biasa. Bukan luar biasa, itu biasa. Kalau orang lain kena halak tu luar biasa. Kita orang itu dia
biasa kalau kena halau. Kena halau, kena maki, kena hina tu, itu biasa dah. Sudah jadi makanan kita orang tu. Ha, tapi kita buat ni untuk orang kata kita nak bagi orang kata bagi orang kenal lagi, bagi orang nampak, bagi orang kata bagi ilmu baru, macam-macam lah. Faham? Alright, kalau orang lain tu, oh aku kena halau lah hari ni, tak sedih lah aku semua. Itu orang biasa tu. Makinnya kita okey, kata. Makinnya kita okey kalau kena hala tu biasa lho, kak. Nari hari cuti jual kat tepi-tepi pantai, tempat orang ramai. Duk orang hari macam hari Jumaat satu, malas saya. Nak rehat lah. Hari Jumaat satu saya nak rehat kalau hari biasa ni, hari Ahad sampai hari Ramai. Boleh lah. Hari Jumaat satu, masa dulu macam tomok juga. Hari Jumaat satu bah pulung. Tapi lah ni malah akhirnya hari Ahad sampai hari Ramai kita pulung betul-betul. Kita fokus betul-betul. Okey dah. Kalau bagi saya, kalau untuk, kata untuk ni, ni perlu bekah. Alhamdulillah. Alright. Mujur orang kata, alhamdulillah dah rezeki tu. Ni perlu bekah untuk satu hari tu. Orang kata, alhamdulillah dah. So, kalau Jumaat satu tu, kalau, sebab biasa kalau Jumaat satu lah ni, orang order. Nak ada orang order kek besar-besar, betul dia lah nak pergi. Lepas tu lagi pun orang macam Jumaat satu, saya nak lehat-lehat pun kan. No, rehat-rehat juga. Itu pun. Biarlah baik kok orang lah jual tepi bata tu. Saya tak apalah jual gigi dua pukit kedo.
buat, saya buat. Maksud saya fokus kepada nak jual-jual hari ni, jika jual hari bekerja. Ha, jadi saya bekerja je lah. Sebab kalau macam kat patah tu macam macam agak bagi saya lah, macam tak sesuai sangat. Betul. Kat pantai tu sebab kita jual style begini kan. Tujuk kau ni okay. Berapa 15? Ha? Betul ke? Betul tak? Okey. Memanglah banyak. Awak boleh beli tapi kat tujuk kau ni. Sebab tu lah saya macam saya okey begini, saya fokus kepada orang yang bekerja. Kalau warna bright red untuk buat kek red velvet dah habis, kita guna warna merah cili, okey ke? Nampak gelap tak warna? Tahulah kak, saya tak guna gambar-gambar, kita guna red velvet yang mampu je. Tak tahulah. Hari pun saya memang saya pakai bright red. Saya tahu, hot eye, hot, not sure. Sebab saya memang tak campur ke warna ke
apa-apa. Saya just guna red velvet imako saja. Tak ada cukup red velvet imako je. Dari kiri je. Sebab saya guna dapat warna merah. Tak ada, tak ada. Ni warna gini ni. Saya tak tahu orang lain buat. Mungkin dia buat red merah cili. Tapi tak tahu. Dia masuk merah lain. Macam saya buat begini. Sebab saya capu memang red velvet imako. Dan red velvet imako banyak. Dia tengok jugalah adunnya kita tu banyak mana. So jadilah lagu ni. Tak ada lah tambah warna ke berapa ke tak ada. Dulu tambah jugalah dulu. Tapi tak ada lah saya tak capur macam merah cili tu dok. Saya guna bright red. Tapi long ni dok dok. Saya memang guna red velvet imaku sahaja. Tak perlu tambah apa-apa. Berada di area Kuk Lanas dan Macang. Macam tahu lah siapa akan duduk macam yang kata ni. Tak tahu siapa akan macam tapi itulah. Besok tak tahu lah siapa akan macam ke duduk. Gitu. Saya nak royak. Tapi saya royak dalam macam. Gitu. Royak macam tapi tak tahu siapa akan duduk. Olah muka. Ini saya. Saya nampak je sasaran saya. Lagi je. Saya pergi saja. Kadang-kadang ada red-red imako tu kak nampak tak cantik warna merahnya. Macam gelap sikit. Gini kak. Kalau akak jumpa, maksud kata kalau akak jumpa. Nampak ni. Saya buat masuk red-red imako je. Kalau akak jumpa benda tu ataupun red-red imako tu kat kedai tu, molek. Akak jangan beli tempat lain. Sebab nama je red velvet imako tapi tak sama. Serius ngerti tak tahu sekarang. Saya terang banyak gila orang kedah. Banyak sangat orang kali macam saya pergi mana-mana negeri lain pun saya beli juga. Red velvet imako semua. Tak jadi gawa aku. Fair tak? Kalau akak jumpa red velvet imako tu, kedah tu, akak kena stay kat kedah tu. Walaupun kat kedai lain ada. Sebabnya kat kedai lain belum tentu lagi kita nak pergi. Ada kedai tambah macam saya. Kalau kat kedai tu tak ada. Sebab itulah saya kalau macam nak rekat. Orang kata tak ada nak habis. Saya akan spare lagi. Saya akan orang kata beli untuk nak spare. Eh lho. Sebab kalau kedai lain. Kalau sebab orang kata. Kalau kita pergi beli kat kedai lain. Warna dia tu kena campur dengan warna bright-bright. Kena campur. Banyak kerja eh. Eh lho. Jadi. Dan dia tak comel. Dia jadi malak. Dia jadi. Pucat. Bila dia pucat tak naik semua ke hidup. Tak naik. Tak naik. Aku kata tak naik. Tak naik seh. Naik ke dia. Tak naik seh. Awak tak naik seh. Tak naik semua. Tak naik semua. Tak naik. Tak naik seri lah kata. Pero. Ayuh tak kecek ni. Aku tak pehek. Ini naik seh. Naik seh. Naik seh. Kita nak buat dia lah. Tak penarikan orang tengok kat kita. Pero. Belum lagi tengok kita. Muka kita tu ganong apa semua. Lepas tu saya tak suka. Saya tak reti nak pakai bedok. Tak takut tapung. Jadi saya lebih baiklah. Tak pakai bedok. Bedok. Gitu kan. Sebab orang tengok kita. Sebab kita tak tapung kat orang budak ni.
Sapu lepas kahwin. Ha. Jadi belum lagi orang tengok kek. Bila orang dah tengok kek, ha, gitulah kan hidup. Dia tanggapan orang ni macam-macam. Dia spek tiga dia. Orang ni dia spek tiga. Jadi kita kena biar naik set orang tahu. Yang kita beli tu dah habis stok tu, yang beli kat kedai lain tak cantik warnanya. Sebab itulah kalau jangan sampai habis stok. Tengok, jangan sampai benda tu habis stok. Kalau benda tu ada lagi, banyak ni akan kena dibeli lagi. Sebabnya takut nanti dia kehabisan. Saya macam saya ni. Kata banyak lagi tapi lagi beli habis. Jadi tapi tak apalah, kebetulan ada lagi. Jadi tapi saya pun akan beli juga. Tapi kalau dah ada sampai tu, adalah. Gitu kan. Tapi tak adalah sampai habis pot. Oh, you nak buat langsung. Aduh. Tapi tak banyak lah. Jangan sampai ni. Sebab kalau kita nak beli kat kedai lain, dia bau lain. Dia ke bau lain lah. Walaupun imaku. Orang kata imaku. Gitu lah orang kata dia. Lepas itu, doanya kalau masih guna air, kira-kira. Orang lain boleh kira macam coklat imaku, vanila, kuga, koko. Okey. Red velvet. Red velvet ni dia tak boleh nak macam ala tak apa. Kedai lain ada. Nanti kelih kamu. Nanti kelih orang kata. Tak sama suka kita nak buat. Sebab tu kalau dah sedap kedai tu, beli kedai tu baru-baru. Ataupun jangan sampai benda tu habis. Kalau habis, kebetulan kita nak guna tak ada. Mulalah kita nak buat. Nak kena capur gapo eh. Nak kena capur. Banyaklah dah dah. Jadi mungkin mana dia tu akhir lagi. Nah,
Esok pagi sebab tang rasa macam tadi. Ya Allah, tengok royak kau ke kata. Jadi kita buat dulu. Fresh tea tu letak dalam tipo. Mari tengok apa tak. Kedua.
kalau cukup tau. Ini mana nih? Ini dia. Lagi ya? Oh, tak mau. Kita bersambung lagi. Eh, tapi mana kita buat lah. Kita ada promosi dia untuk Raya Haji. Jadi, kita tunggu je lah promosi tu. Bila? 19 eh? Okay, promosi tu kita akan start 19 hari bulan ni. Ayah-ayah ni lah untuk promosi sepenuh Raya Haji. Promosi apa? Tunggu je lah. Okay. Siapa nak beli cookies untuk Raya Haji? Boleh. Siapa yang nak dapatkan cookies, tunggu kita punya promosi deh. Promosi kita akan start, insyaAllah kita akan start 19 hari bulan hari Ahad ni. Hari Ahad ni kita akan buat untuk promosi sempena. Kita ada something yang special untuk hari sempena hari raya korban. Kan, walaupun you all mungkin tempat-tempat you all macam, kalau macam Kelantan ni dia, tahu lah, orang kata meriah. Meriah aku. Boleh lah orang kata. Tak meriah mana. Air-air, guys, saya punya orang korban ni 400 biji kek. Ha, gila tak gila. Cupcake. Dia kena buat mana ni lah ni sebab kek baru ke. Jadi kita mula reti dulu baru comel boleh. Kalau tidak, kita comel. Tutik dia lah, tutik dia. Kek red velvet ni. Okay. Untuk atas dia dekorasi ni, kalau nak senang, kita nak dekorasi kek macam ni. Dia tak boleh sebenarnya kalau kita buat hari ni nak buat lalu dia tak. Dia payah sikit. Jadi, kalau you all nak menyenangkan, letak dulu reti. Kalau nak foto pun lagi senang. Lagi sini, lepas tu kalau nak letak, saya tak letak dengan awak lagi. Sebabnya dia lembut, terlampau lembut sangat. Jadi, untuk kita nak senang, saya kena letak dalam peti tu. Ni, untuk kita nak parut di atas kita punya kek ni tau. Jadi, kita kena bersambung malam ini.
aku. Lori ada jual kat kawasan perumahan Dok, tak Dok? Ada. Kawasan perumahan, kawasan perumahan kerajaan tak ada lah. Saya jual kat orang bekerja je. Saya jual dekat macam jabatan-jabatan macam tu je. Me.